macam mana sebuah parti politik gergasi yang boleh dikatakan membina sebuah negara kini berada di ambang kepupusan ya kita sedang bercakap tentang amno dulu salah sebuah parti pemerintah yang paling lama di dunia tapi hari ini ia terpaksa berhempas pulas hanya untuk kekal relevan analogi ni memang kena kan. Cuba kita fikir sekejap. Kekuatan UMNO dulu, ketahanan dia, nostalgia tu semua, itulah yang menjadi kelemahan terbesar dia sekarang. Dalam dunia yang serba pantas dan nak semua benda relevan, UMNO ni macam macam tersekat dalam zaman dulu. Jadi, persoalan besarnya sekarang. Macam mana parti yang membina Malaysia moden ni boleh jadi macam satu artifak politik yang sedang berjuang untuk hidup? Jom, kita selami perjalanan UMNO ni. Dari zaman emasnya sampailah ke detik genting sekarang dan kita tengok ada lagi ke harapan untuk parti ini diselamatkan. Okey, kita mulakan dulu dengan melihat keadaan UMNO sekarang ni. Apa yang jelas ialah, imej UMNO zaman dulu dengan realiti hari ini memang jauh beza. Macam langit dengan bumi. Nampak tak bezanya? Dulu, kita sebut UMNO, kita nampak pembina negara, kuasa dominan, penuh aspirasi. Sekarang terpalit dengan skandal dah jadi macam rakan kongsi junior je dalam kerajaan dan asyik duk terkenang zaman dulu. Satu kejatuhan yang wow, memang dramatik. Okey, tapi sebelum kita cerita pasal jatuh, kita kena faham dulu setinggi mana UMNO pernah terbang. Jom kita undur masa sekejap ke era keemasan dia, zaman di mana dasar-dasar UMNO betul-betul membentuk negara kita ni. Inilah dia legasi sebenar UMNO. Kita ada Rida, kita ada Felda, Mara dan kemuncak segalanya dasar ekonomi baru ataupun DEB. Ini semua bukan calang-calang dasar tau. Ini adalah langkah-langkah visionari yang merombak sepenuhnya landscape sosioekonomi Malaysia dan pada masa yang sama mengukuhkan kuasa UMNO untuk berdekad-dekad lamanya. Dan hasilnya? Cuba tengok nombor-nombor ni. Bukan biasa-biasa ni. Kadar kemiskinan jatuh menjunam dari hampir 50% ke 15%. Equity korporat Bumi Putera pula melompat dari tak sampai 2% ke lebih 20%. Inilah dasar yang berjaya melahirkan kelas menengah Melayu dan membina kubu kuat sokongan untuk UMO. Tapi selalunya bila dah di puncak, di situlah bermulanya bibit-bibit kejatuhan. Sekarang kita tengok pula macam mana kerosakan dari dalam mula merebak dan menghakis parti ini yang akhirnya membawa kepada keadaan UMNO hari ini. Di sinilah puncanya. Ada satu istilah yang selalu kita dengar, warlordisme. Cuba bayangkan, satu sistem di mana ketua-ketua bahagian ini dah macam tuan tanah zaman feudal. Pemilihan parti bukan lagi pasal idea atau polisi, tapi dah jadi pasal siapa bagi kontrak, siapa tabur duit. Merit, tolak tepi, yang penting kau jaga aku, aku jaga kau. Inilah barah yang mula merebak dari bawah. Dan, kemuncak kepada budaya rosak ni, skandal 1MDB. 4.5 bilion dolar. Huh, jumlah tu sendiri pun dah pening kepala. Skandal ni jadi simbol paling jelas kepada rakyat yang parti yang sepatutnya jaga mereka dah lari jauh dari landasan asal. Akibatnya, tengoklah data ni. Sokongan orang muda jatuh menjunam dari 45.5% pada 2013 merudum ke 28.4% je pada 2018 ini bukan setakat turun sikit-sikit. Ini satu malapetaka demografi. Inilah antara punca utama kekalahan bersejarah AMNO pada tahun 2018. Dan kod ni merumuskan segalanya. Orang lama, idea lama. Bagi anak-anak muda, isunya bukan pasal skandal je. Mereka nampak satu parti yang dah tak sekepala dengan mereka, tak faham aspirasi mereka dan tak tawarkan masa depan yang mereka nak. Jurang generasi tu dah jadi terlalu luas. Okey, dah cukup kita cerita pasal masalah. Sekarang, apa penyelesaiannya? Ada tak jalan keluar? Menurut penganalisis, memang ada satu rangka tindakan yang lengkap untuk UMNO lahir semula. Tapi persoalannya, adakah UMNO sendiri nak ikut jalan ni? Jadi apa yang UMNO kena buat? Rangka tindakan ni ada lima perkara besar yang perlu dirombak. Pertama dan paling penting, hapuskan wallet tu. Kedua, bawa masuk orang-orang pandai, golongan teknokrat. Ketiga, bagi muka-muka baru, generasi muda ke depan. Keempat, kena tulis balik cerita perjuangan parti dan kelima, misinya sendiri kena dimodenkan. Okey, kita tengok naratif lama dulu. UMNO jaga Melayu. Naratif ni bunyinya defensif, macam orang Melayu ni sentiasa terancam, sentiasa perlukan perlindungan. Untuk orang Melayu yang moden, yang berpendidikan, naratif macam ni dah rasa macam lapuk, dah tak relevan dan inilah naratif baru yang dicadangkan UMNO bina masa depan Melayu nampak tak anjakannya daripada jaga kepada bina daripada naratif berasaskan ketakutan kepada naratif tentang peluang tentang aspirasi tentang kecemerlangan ia satu anjakan besar daripada identiti defensif kepada identiti yang pandang ke depan dan benda ni bukan mustahil tau. Benda ni pernah berlaku. Kita tengok je contoh-contoh lain kat seluruh dunia. Parti LDP di Jepun, Golkar di Indonesia, PRI di Mexico, semua ni dulunya parti gergasi yang memerintah lama, kemudian tumbang, tapi mereka berjaya buat pembaharuan dan bangkit semula selepas krisis. Jadi, ada jalan. Ini membawa kita ke penghujungnya. Masa depan AMO sekarang ni betul-betul di persimpangan. Nak jadi burung phoenix yang bangkit dari abu atau sekadar jadi bahan jenaka politik. Pilihan yang mereka buat akan beri kesan bukan setakat pada parti tapi pada seluruh negara. Jadi ada dua jalan je depan mata AMNO. Satu, jadi parti nasionalis yang cekam, terima demokrasi, guna kepakaran teknokrat, bawa visi kecemerlangan Melayu. Jalan kedua terus jadi surga gangster, kekalkan warlordism, politik wang dan hidup dalam delusi nostalgia. Pilihannya sangat jelas. Jadi, soalan terakhir untuk kita semua fikirkan, boleh ke sesebuah parti membunuh dirinya yang lama untuk terus hidup? Adakah UMNO ada keberanian untuk hapuskan budaya yang dah merosakkan parti itu demi nak bina masa depan yang baru? jawapan kepada soalan ni bukan saja akan tentukan nasib umno tapi mungkin sekali nasib malaysia juga